bila kita nak create ERD ni, entity relationship model, so kita kena faham entity dulu. Kan, yang kita dah belajar dalam database semester lepas. So, you punya sistem tu ada berapa entity. So, entity tu bila nak digambarkan dalam ERD tu macam mana kita nak lukis. So, ni saya dah bagi dah sikit guide tadi. Saya ambil ni dalam internet je yang berkenaan dengan ERD ni untuk you all refresh balik. Contohnya, kat sini ERD is a visual representation of different data using conventions that describe how these data are related to each other. Maknanya kita nak represent bagaimana data-data yang kita yang menggunakan convention dari tu, using conventions that describe how these data are related to each other. Macam mana writer relates dengan novel. Novel macam mana relates dengan consumer. For example, the element writer, novel and consumer may be described using ERD this way. So ini basic lah. So at least you all buat project pun ada minimum ada 3 entity. Entity lah nanti bila you nak create table, you akan ambil daripada ERD ni. Jadi table lah. Table writer, table novel, table consumer. Ni entity. So dalam basic lah. Kalau tengok ni saya just refresh balik lah untuk you all. Okay, sebenarnya tak payah refresh pun tak apa, tapi takut you tak ingat, kesian pula kan nanti nak buat, nak present So make sure you masukkan dalam ni, kalau setakat nak log in apa tu tak payah masukkan dalam ERD. Okay, in the diagram, the elements inside rectangular are called entities. Ni kita panggil entity. Ingat tak lagi? Ingat ke tak ingat? Kita panggil entity. And then this ER diagram tutorial for beginners cover most things related to ER diagram for quick navigation. So you boleh, kalau no time sebagai itu, you boleh klik kat sini lah. Kita tengok satu persatu lah, saya brief je. Okay, so the rest tu you all boleh tengok sendiri. Okay, ER diagram are most often associated with complex database that are used in software engineering and IT networks. In particular, ER diagram are frequently used during the design stage of a development process in order to identify different system elements and their relationship with each other. For example, an inventory software used in a retail shop will have a database that monitor elements such as purchase item, item type, item source, item price. So depends on entity tu, depends on jenis sistem apa yang you all buat lah. Okay. Ni contoh, dan setiap satu entity tu mesti ada attribute. Saya nak refresh balik lah kalau kita ingat. Ini adalah relationship yang bentuk diamond ni, relationship. Contohnya shopper. Shopper sini dalam ni dia tak ada tulisan pula. Shopper ni mungkin boleh ada name, address, contact number and so on lah yang related dengan shopper. Shopper buys item. So item adalah satu entity. Dia punya attribute dia, kalau maksudnya yang entity dah nanti you all create dalam bentuk table. Create table lah nanti. So ada item type, ada item price, item source. Ini kita panggil dia punya attribute. Ataupun bila you create table nanti, you ada ini adalah sebagai field. Table kalau dalam bila you dah create nanti table ni sebagai yang attribute ni adalah sebagai field. So ini simbol-simbol just untuk refresh saja. Entity, attribute, relationship.
weak entity, multi-value attribute, weak relationship. Okay. Kalau yang tengah hari ni muak je. Okay. So you all macam mana? Puasa? Ni you all dekat rumah ke dekat hostel? Kebanyakannya kat rumah. Oh ya ke? So pandai-pandai lah you all discuss macam mana bila duduk jauh-jauh online, you all pakai Google Meet ke apa ke, terpulang lah pada masing-masing. Terpulang pada grup masing-masing. So nanti siapa tu Nabil jangan lupa cari nama siapa yang tak ada nama dalam tu dan bagi kontak nombor dia pada saya. Baik, Puan. Okay, sebab sebelum ni lah, sebelum nak start minggu depan dah you all nak present kan, dah nak buat IAD apa semua. Nanti minta dia yang kalau dia join kata grup yang 3 orang tu yang first tadi tu, dia yang kena buat lah sebab you all dah buat proposal apa semua kan. Dan you boleh bantu dia lah kalau masuk dalam dia tu. Okay. So elemen-elemen yang ada dalam MTT, dalam ER diagram adalah entity. Entity tu sama ada entity biasa ataupun weak entity. And then ingatlah entity can be a person, place, event or object that is relevant to a given system. For example, a school system may include students, teachers, major course, subject, fees and other items. So you boleh tengok you boleh study sistem-sistem orang lain yang dah buat dekat, you boleh Google lah. Boleh Google dan you boleh match kan dengan sistem yang you buat. Banyak berlambat-lambat dekat kalau you Google. Nak dengan tak nak je, raja dengan malas je. Tapi jangan copy yang dia punya, tapi kita buat based on kita punya lah. Kita tengok yang dia punya tu sebagai satu guide. Boleh? Jangan pergi tengok bulat-bulat, copy bulat-bulat orang. Semua sebagai satu guide. Oh dia buat macam ni, dia buat sistem pendaftaran pelajar. So apa yang ada dalam sistem pendaftaran pelajar? Mesti ada pendaftar, ada student, mungkin ada asrama ke apa ke kalau nak tinggal kat asrama yang kan. So macam apa item ataupun entiti yang terlibat. Okay. So you kena tahulah, you kena faham ni sebab apa ini adalah cara lah untuk you represent, untuk you lukis nanti. Entities are represented in a diagram by rectangle and name using singular noun. Singular. A weak, kemudian ada juga weak entity. A weak entity is an entity that depends on the existence of another entity. It's more technical terms and it can define as an entity that cannot be identified by its own attributes. So it is use of foreign key combined with its attribute to form the primary key. Okay, an entity like item is a good example for this. The order, kalau tengok ni, the order item will be meaningless without an order. So it depends on the existence of order. So inilah having entity. Okay, so kemudian kita tengok attribute. An attribute is a property, trait or characteristic of entity. Attribute itu adalah ciri-ciri bagi entiti. Contohnya entiti pelajar. So apa yang kita katakan ciri-ciri pada pelajar tu? Mesti ada nombor metrik, alamat, telefon, kan? Ada apa lagi? Program dan sebagainya. So macam mana pula pelajar ni dihubungkan dengan khusus? Pelajar mengambil ataupun dengan subjek. So maksudnya pelajar mengambil subjek. Subjek tu ada pula ada dia punya attribute dia. Okay, boleh? Boleh. Contoh-contoh lah. So hopefully you all
boleh buat, tak susah sangat pun. As long as you rasa you buat. Kan, jangan pula bila bila lecturer buat tertangguh dan banyak pula assignment lain datang daripada subjek-subjek lain kan. Okay, so something tadi. Asalnya saya nak ni balik dah tu. Nanti ada saya dah terklik allow kan saya nak cancel. Okay, kemudian kita tengok contoh yang lain lah. Lain saya bagi banyak contoh. Contoh yang inilah customer. Ada customer untuk bagi entity customer, dia ada ID customer, dia ada name dan dia ada address. Address pula dia ada dipecahkan lah, ini dia panggil apa saya tak ingat lah itu. Dia panggil attribute. Sorry? Dia ada attribute number, street, city pula bagi address. Okay, kemudian ada juga entity yang teacher entity can have multiple subject values. Derive attribute. Contohnya derive attribute based on another attribute. This is found rarely in our diagram. For example, for a circle, the area can be derived from the radius. Ataupun macam tarikh lahir kan, kita tak tahu umur. Kadang kita just refer pada tarikh lahir kan, so dapatlah dalam sistem tu you create lah, nak tahu umur dia berapa, so kita tengoklah, kita buat coding dengan match dengan tahun kelahiran, hari kelahiran, bulan kelahiran, macam tu Okay. Contoh juga lah, relationship describe how entities interact. For example, the entity carpenter may be related to the entity table by relationship builds or makes, and then relationship are represented by diamond shapes and are labeled using verbs. Carpenter makes table. Using relationship in entity relationship diagram. Recursive relationship ini merujuk kepada entity itu sendiri. Okay, contohnya supervision, employee. Okay, ini relationship, that's why dia panggil recursive relationship. So, you tengok keperluan ataupun keadaan atau sistem yang you all nak bina lah. Employee, example of a recursive relationship in ER diagram. Okay. If the same entity participant more than one in a relationship, it is known as recursive relationship. In the below example, an employee can be a supervisor and can be supervised. So this is recursive relationship. Dia juga sebagai supervisor dan juga boleh dia sebagai supervisor dan dia juga disupervise. So dari segi cardinality and ordinality. Okay, so yang ni pun you kena ambil berat juga lah. You kena tahu bila nak create relationship ni. These two further defines relationship between entities by placing the relationship in the context of number in an email system. For example, one account can have multiple accounts. One account can have multiple contacts. So the relationship in case follows one to many model. Adanya satu email account mempunyai lebih daripada satu contact. Okay.
So the rest how to tips on how to draw diagram. So satu persatu ni lah. Apa yang you kena tulis, identify sebelum you nak buat tu, tengoklah sistem apa. Dalam environment apa sistem yang nak buat. Identify all the relevant entities in a given system and determine the relationships among these entities. Okay, kena identify dulu apa entiti yang terlibat dalam sistem yang kita akan gunakan. So entity sekali dengan attribute lah. An entity should appear only once in a particular diagram and provide a precise and appropriate name for each entity, attribute and relationship in the program. Mesti ada entity, mesti ada attribute dan juga mesti ada relationship. Terms that are simple and familiar always beat with technical sounding words. In naming entities, remember to use singular nouns. However, adjectives maybe have to distinguish entities belonging to the same class or part-time employee and full-time employee, for example. Meanwhile, attribute means be meaningful, unique, system independent and easily understandable. Jangan pula bagi nama-nama yang tak berkenaan pada punya entiti. Okay, dan setiap satu entiti tu nanti you kena ada relationship lah, macam contoh yang sebagi tunjuk kat atas tu. Tak perlu banyak entiti, 3 hingga 4 pun dah cukup dah. Jangan banyak-banyak sangat, nanti pening macam mana. Kalau sekadar you nak kali tengok sini, lepas lah buat login pun ada kat sini, tak payah. Login tu tak payah. Terus je masuk kepada macam mana kita nak create yang sebenar. Contoh ni. Okay. Ada lain tak yang lain? So boleh rasa nak lukis yadi ni, ataupun kalau rasa tak cukup lah dengan apa yang Puan Ji bagi ni, tak apa. You boleh cari lagi. Dekat Google tu banyak, tengok YouTube ke, yadi tutorial. Yang DFD tu saya nak you buat sendiri, you study sendiri and then you buat sendiri. DFD tutorial, yadi tutorial, insyaAllah you boleh. Kalau orang tengah kata rajin sekali je. Kena rajin je. Yang saya ajar ni basic, just to give you a basic idea lah macam mana nak explore lagi lagi besar knowledge tentang macam mana nak buat sistem. Okay, ada lagi tak? Faham tak apa yang you all kena buat pada minggu lepas? Nanti bila saya dah create link untuk hantar proposal yang you all dah buat minggu lepas tu, nanti saya akan maklum dalam group. Saya lupa, saya nak hide lagi banyak lagi yang saya tak hide yang semester lepas punya. Okay, ada apa nak tanya tak? Walaupun tak sepenuhnya lah, memang tak cukup lah kalau you nak buat projek dalam masa kelas. Mungkin masa tadi 2 jam untuk bincang. Ni saya pula ambil dekatnya 1 jam untuk bagi brief sikit macam tu. So, you kena cari masa lain juga lah untuk buat. Samping subjek-subjek lain ataupun subjek yang lain yang banyak tugasan juga ataupun assignment juga bertambahlah. Kan? Masa student memang tugasan dia adalah buat tugasan. Lecturer tugasan dia adalah bagi tu tugasan. Okey, ada apa-apa nak tanya tak? Ni ada COVID lah, ada yang itu ni lah, tak apalah yang
Yang WhatsApp saya tu, yang tak WhatsApp saya tu macam mana? Pergi mana hujan-hujan? Kalau kat Gombak Adak ni hujan sedap tidur ni. Kan? Ada apa-apa nak tanya lagi tak? Kalau tak ada, okey. Tak apalah kalau tak ada pun. Jadi masa yang ada selebihnya ada tinggal lagi lebih kurang 12 minit tu, you all nak discuss balik macam mana nak create DRD untuk you punya sistem dan juga DFD lah. Jadi itu saja. InsyaAllah kita jumpa lagi. Minggu depan tu you all present minggu depan you all present proposal 20 markah. Okay. So nanti jangan lupa bagi attendance lisan kat group. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Puan. Okay, sama. Okay. Terima kasih Puan.